Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Letnan Pertahanan Awam Azhar bin Abdul Rashid dari Bahagian Pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Pertahanan Awam Malaysia IPPA. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda berkenaan dengan peneraju Bahagian Pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Pertahanan Awam Malaysia. Untuk pengetahuan anda, pengarah Bahagian Pengurusan Angkatan ialah Penolong Pesuruhjaya Pertahanan Awam Teknologis Dr. Muhammad Fazli bin Sabri. Jika anda ingin mengemukakan sebarang urusan, anda boleh menghantar email melalui email rasmi BPA iaitu bpa@alliancecivildefense.gov.my dan boleh menghubungi nombor di talian 03-8920-6120. Ini sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Jangan buat tak tahu info APM. Jangan lupa follow, like, subscribe dan share media sosial rasmi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan Bahagian Pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Pertahanan Awam melalui aplikasi Facebook, TikTok, Instagram, aplikasi X dan YouTube. Betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Jumpa lagi.